Halo, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Ketemu lagi dalam Infopoli bersama Andy Hakim. Terima kasih kerana menonton channel ini. Semoga anda yang belum subscribe channel kami sudi untuk mensubscribe channel ini. Dan jutaan terima kasih kami ucapkan kepada anda yang sudah subscribe dan juga kepada anda yang support channel ini. Guys, kami juga ingin nyatakan pada anda, terutama anda yang baru menonton channel kami ini, terdapat 300 video di channel ini. Sebagian daripada cerita artis-artis Bollywood yang anda usulkan, sebenarnya telah pun kami buat videonya. Sementara para artis atau personality Bollywood lainnya yang belum kami buatkan videonya, mohon kesabaran anda. InsyaAllah kami akan buatkan juga video tentang mereka. Terima kasih sekali lagi kerana menjadi penonton setia channel kami. Guys, kami akan sambung pembicaraan tentang aktor Shammi Kapoor bagian akhir dalam video ini. Seperti yang kami sebutkan dalam video sebelum ini, semua orang mengetahui bahawa Shammi Kapoor mendirikan rumah tangga dengan aktris popular 50-an Geeta Bali yang kemudiannya meninggal dunia kerana penyakit cacar pada tahun 1965. Semua orang juga mengetahui kalau Shammi Kapoor kahwin kali yang kedua dengan wanita bernama Naila Devi. Namun ramai yang tidak mengetahui bahawasanya Shammi Kapoor pernah bercinta dengan beberapa wanita lain. Para wanita itu ialah aktris Nutan, aktris dan penari Mesir terkenal Nadia Jamal, aktris Mumtaz dan seorang sosialita yang bernama Bina Ramani. Kami akan bicarakan satu demi satu wanita yang hadir dalam hidup Shammi mengikut urutannya. Shammi dikatakan mengenali aktris Nutan sejak kecil lagi. Mereka membesar bersama-sama kerana kebetulan orang tua Shammi dan orang tua Nutan berjiran. Ayah Shammi, Prithviraj, seorang aktor filem dan pentas, sementara ibu Nutan adalah aktris terkenal Bollywood pada dekad 40-an, iaitu Shobna Samant. Bila Shammi dan Nutan meningkat remaja, mereka sepakat untuk berumah tangga. Namun ketika itu kedua orang tua Nutan bercerai dan Shobna mengirimkan Nutan belajar di Switzerland. Kepergian Nutan ini mengakhiri kisah cinta Shammi dan Nutan yang terjalin sejak mereka kecil lagi. Setelah Shammi dan Nutan menjadi pelakon di Bollywood, mereka sempat berlakon bersama dalam 3 judul filem. Hubungan mereka sudah berubah menjadi hubungan persahabatan saja. Menurut catatan kisah cinta antara Shammi Kapoor dan Nadia Jamal terjadi pada tahun 1953. Ketika itu Shammi Kapoor bersama abangnya Raj Kapoor dan adiknya Shashi Kapoor ke Sri Lanka untuk turut serta dalam pertandingan persahabatan kriket yang melibatkan bintang-bintang filem. Ketika itulah Shammi Kapoor di waktu lapangnya menyaksikan persembahan tarian cabaret di hotel tempatnya menginap. Di situlah dia berkenalan dengan penari gelek atau penari tarian perut terkenal Nadia Jamal. Walaupun ramai yang menyebutnya Nadia Gamal kerana ejaan namanya yang dituliskan dengan huruf G. Nadia membuat persembahan tarian di hotel itu. Dalam satu wawancara dengan media, Shammi mengatakan Nadia memang cantik menyebabkan Shammi jatuh cinta pandang pertama dengan penari itu. Kata Shammi Kapoor selanjutnya, sejak dia terpandang Nadia, dia sukar mengalihkan pandangannya ke tempat lain. Dia hanya ingin memandang Nadia. Oleh kerana menurutkan perasaannya juga, maka Shammi Kapoor memperpanjang waktunya untuk terus berada di Sri Lanka supaya dia dapat menghabiskan waktu dengan Nadia. Shammi Kapoor yang ketika itu berusia 22 tahun meluahkan rasa cintanya pada Nadia yang baru berusia 17 tahun. Shammi juga dikatakan melamar Nadia untuk menjadi istrinya. Namun dia memintanya menunggu 5 tahun lagi kerana ketika itu dia masih terlalu muda untuk berumah tangga. Shammi menyetujui permintaan Nadia itu. Bahkan Nadia juga meminta kalau nanti mereka sudah jadi berumah tangga, dia meminta Shammi tinggal di Mesir bersamanya. Shammi menyanggupinya. Shammi juga dikatakan memperkenalkan Nadia kepada keluarganya. Namun setelah persembahan Nadia dan ibunya selesai di Sri Lanka, mereka sempat ke Mumbai sebelum pulang ke Mesir. Shammi dan Nadia meneruskan kehidupan masing-masing sementara menunggu waktu 5 tahun yang dikehendaki Nadia. Ternyata jarak yang jauh dan tanpa adanya komunikasi antara mereka menyebabkan kisah cinta mereka itu berakhir begitu saja. Setelah hubungannya terputus, Shammi Kapoor menemukan cinta barunya dengan aktris terkenal Bollywood ketika itu iaitu Geeta Bali. Pada tahun 1955, Shammi Kapoor bertemu dengan Geeta Bali di lokasi syuting filem yang berjudul Rangin Rate. Syuting filem ini dilakukan di satu tempat yang berudara dingin iaitu di Kumaon, Uttarakhand.
Selama syuting filem itu berlangsung, Syami diinfokan jatuh cinta dengan Gita. Cinta Syami tidak bertepuk sebelah tangan. Ternyata Gita juga jatuh cinta pada Syami. Sekembalinya Syami Kapoor dan Gita balik ke rumah masing-masing di Mumbai, mereka menyadari bahwa mereka tidak mampu meneruskan hidup tanpa satu sama lain. Namun kedua-duanya tidak berani mengambil langkah selanjutnya. Selama 4 bulan mereka berdua hidup menderita kerana menanggung rindu. Syami Kapoor mengatakan akhirnya pada tanggal 23 Ogos 1955, Gita mengajak Syami berkahwin. Syami Kapoor segera bertanyakan beberapa orang temannya mengenai rencana dia dan Gita untuk berkahwin segera. Atas bantuan beberapa orang temannya, akhirnya pada tanggal 24 Ogos 1955, Syami Kapoor dan Gita Bali berkahwin menurut agama Hindu. Satu-satunya saksi perkawinan mereka ialah pendeta yang mengawinkan mereka. Oleh kerana tanpa persiapan yang mencukupi, Gita meminta Syami menyapukan lipstik merah di belahan rambutnya sebagai tanda dia sudah bergelar istri. Berbicara dengan Rauf Ahmed, penulis buku yang berjudul Syami Kapoor, The Game Changer, Syami mengatakan ketika dia mengawini Gita, dia tidak sempat berfikir panjang. Namun setelah mereka menjadi suami isteri, barulah timbul perasaan takut dalam dirinya akan penerimaan keluarganya terhadap Gita. Kata Syami selanjutnya, Gita Bali sebenarnya tua setahun daripada Syami Kapoor. Selain itu, Gita pernah berpasangan dengan ayahnya Prithviraj Kapoor dalam filem yang berjudul Anand Mat 1952. Gita juga pernah berpasangan dengan abangnya Raj Kapoor dalam filem Baure Nain 1950. Kata Syami, dia risau akan sambutan keluarganya terhadap tindakan yang mengawini Gita tanpa izin mereka. Kedua pengantin baru itu segera menuju ke kediaman keluarga Kapoor untuk mendapatkan restu kedua orang tua Syami dan juga anggota keluarganya yang lain. Diberitakan keluarga Kapoor memang terkejut dengan perkawinan mendadak itu, namun mereka merestuinya. Begitu juga dengan keluarga Gita Bali. Pada tahun 1956, pasangan Syami dan Gita mendapat anak pertama mereka, seorang lelaki yang diberi nama Aditya Raj Kapoor. Dan selanjutnya pada tahun 1961, mereka mendapat anak kedua, seorang perempuan yang diberi nama Kanchan Kapoor. Namun kebahagiaan yang dirasakan oleh Syami Kapoor tidak berpanjangan. Pada bulan Januari 1965, Gita Bali dikatakan jatuh sakit. Dia didiagnos menderita penyakit cacar dan dirawat di hospital selama beberapa hari. Namun akhirnya pada tanggal 21 Januari 1965, Gita Bali meninggal dunia. Syami Kapoor mengalami kejutan dengan pemergian istrinya yang tiba-tiba itu. Syami diberitakan sukar memejamkan mata di waktu malam. Hal ini berlanjutan untuk satu tempoh yang agak lama. Namun akhirnya Syami mampu bangkit kembali kerana memikirkan kedua anaknya yang masih kecil yang perlu diberinya perhatian. Syami Kapoor meneruskan kehidupannya dan akhirnya dia bertemu dengan seorang wanita sosialita yang bernama Bina Ramani. Dalam buku autobiografinya, Bina ada menuliskan dia tertarik dengan Syami Kapoor dan berhubungan dengan Syami untuk satu tempoh masa. Bahkan kata Bina, dia sudah siap menjadi isteri Syami Kapoor. Syami dan Bina bercadang untuk berkahwin diam-diam. Namun rencana mereka diketahui oleh keluarga Kapoor yang menolak mentah-mentah keinginan Syami ingin berkahwin dengan Bina. Mungkin keluarga Kapoor merasakan Bina tidak akan mampu menjadi ibu kepada dua orang anak Syami yang masih kecil. Bina akhirnya berkahwin dengan bisnesmen dari Amerika Syarikat. Syami Kapoor masih hidup menduda hingga tahun 1968 ketika dia berlakon filem yang berjudul Brahmachari. Walaupun heroin utama filem ini Rajshri, namun Mumtaz turut membintangi filem ini. Bahkan terdapat adegan yang menampilkan Mumtaz menyanyi dan menari bersama dengan Syami Kapoor dalam filem ini. Sebenarnya ketika itu diberitakan Syami mempunyai hubungan yang rapat dengan Mumtaz. Menurut Mumtaz dalam satu wawancara dengan media beberapa tahun lalu, Syami memang melamarnya ketika mereka syuting filem Brahmachari. Ketika itu Mumtaz baru berusia 18 tahun. Kerjaya aktingnya baru bermula. Mumtaz juga tahu akan peraturan keluarga Kapoor yang tidak mengizinkan anak dan menantu perempuan menjadi pelakon filem. Sebab itu Mumtaz menolak dengan baik lamaran Syami Kapoor tersebut. Kata Mumtaz, dia ketika itu sudah menandatangani kontrak untuk membintangi beberapa filem. Dia tidak mungkin membatalkannya atau menarik diri dari perjanjian itu. Sebab itu dia menolak ajakan kahwin Syami Kapoor. Kata Mumtaz lagi, hubungannya tetap baik dengan Syami Kapoor walaupun dia menolak lamaran Syami. Itu yang menyebabkan Mumtaz terlalu menghormati Syami. Mumtaz juga mengatakan selain memiliki sifat yang terpuji, Syami juga diakui oleh Mumtaz seorang pria yang tampan. Kata Mumtaz, pada waktu itu hanya ada dua aktor yang benar-benar tampan di matanya, yaitu Syami Kapoor dan Feroz Khan.
Namun aktris Mumtaz membuat satu pengakuan yang agak mengejutkan dalam satu wawancara dengan sebuah media terkenal beberapa tahun lalu. Menurut Mumtaz, keinginan Shami Kapoor yang kuat untuk mengambilnya menjadi isteri telah menyebabkan Shami melakukan sesuatu hal yang tidak sepatutnya dilakukannya. Kata Mumtaz lagi, dia mulai berkenalan rapat dengan Shami sewaktu mereka menjalani syuting filem Brahmachari. Shami yang melamar Mumtaz ketika itu merasa yakin kalau Mumtaz akan menerima lamarannya. Justru itu bila abang Shami, Raj, akan membuat filem Mera Naam Joker yang rilis pada tahun 1970, sebenarnya Raj bercadang mengambil Mumtaz berlakon dalam filem itu. Watak yang ditawarkan pada Mumtaz itu adalah watak gadis sarkas yang akan berpakaian agak seksi. Kata Mumtaz, bakal Raj Kapoor sudah meminta gambar Mumtaz untuk diteliti apakah sesuai melakonkan watak gadis sarkas itu. Ketika itulah, kata Mumtaz, Shami mendatangi abangnya dan meminta dia menggantikan Mumtaz dengan pelakon wanita lain. Kata Shami, Mumtaz akan segera menjadi istrinya. Raj kemudiannya batal mengambil Mumtaz. Dia menyatakan hal itu pada Mumtaz. Mumtaz berusaha meyakinkan Raj bahwa dia tidak akan berkahwin dengan Shami Kapoor. Namun Raj serba salah dan dia lebih mempercayai kata-kata adiknya berbanding Mumtaz. Akhirnya tempat Mumtaz dalam filem itu digantikan dengan aktris dari Rusia. Setelah hubungan Shami dan Mumtaz tidak menjadi, Shami tidak lagi sibuk mencari isteri. Namun keluarga Kapoor yang risau memikirkan akan nasib anak-anak Shami, yaitu Aditya dan Kanchan yang masih kecil dan memerlukan seorang ibu. Dalam hal ini kakak ipar Shami Kapoor, yaitu isteri abangnya Raj yang bernama Krishna, yang terlihat berusaha keras mencarikan seorang wanita yang mampu menjadi ibu kepada anak-anak Shami dan sekaligus menjadi isteri Shami. Krishna Kapoor menemui seorang calon yang dirasakannya sesuai untuk adik iparnya. Nama wanita itu ialah Naila Devi. Sebenarnya abang Naila ialah sahabat baik Shami yang bernama Raghuveer Singh. Naila Devi berasal dari keluarga diraja Bhavnagar dan memang mempunyai hubungan baik dengan keluarga Kapoor. Shami Kapoor mengundang Naila ke kediaman keluarga Kapoor. Shami dan Naila diinfokan berbicara panjang ketika itu. Shami juga dikatakan berbicara jujur dengan Naila tentang dirinya dan anak-anaknya. Keesokan harinya ayah Shami, Prithviraj Kapoor, mendatangi keluarga Naila dan melamarnya untuk Shami Kapoor. Shami dan Naila Devi berkahwin pada tanggal 27 Januari 1969. Naila Devi muda 10 tahun dari Shami Kapoor. Dalam satu wawancara dengan media filem Pen, Naila mengatakan ada pihak-pihak yang menjangkakan perkahwinannya dengan Shami hanya akan bertahan selama 2 tahun paling lama. Namun kata Naila, kata-kata itu yang menguatkan semangatnya untuk membina kehidupan berkeluarga yang bahagia bersama suami dan anak-anak tirinya. Bila Naila Devi menjadi isteri Shami Kapoor, cabaran terbesar baginya ialah mendapatkan kasih sayang anak-anak Shami dengan Gita Bali, iaitu Aditya Raj Kapoor dan Kanchan Kapoor. Naila Devi mengambil keputusan untuk tidak melahirkan anak sendiri kerana dia ingin menyayangi anak-anak Shami Kapoor seperti anaknya sendiri. Masih menurut Naila kepada media filem Pen, hal itu adalah cabaran terberat yang harus dilakukannya dalam hidup. Dia ingin menjadikan kedua anak Shami Kapoor itu menjadi anaknya sendiri daripada dia harus melahirkan anak yang lain. Sejujurnya diaku Naila, dia juga mengalami masalah yang sama dengan ibu-ibu yang lain dalam usaha menyayangi sekaligus mendidik anak-anak tirinya. Kata Naila, dalam usahanya memenangi hati anak-anak tirinya, dia tetap bersikap tegas pada mereka. Dia tidak mau memanjakan mereka dengan berlebihan sehingga mereka menjadi anak yang nakal. Turut diakui oleh Naila, pada awalnya dia mengalami banyak kesukaran untuk memenangi hati anak-anak tirinya, terutama yang perempuan. Dia tidak mengalami masalah dengan anak tirinya yang lelaki Aditya yang ketika itu sudah berusia 12 tahun. Namun Naila Devi tidak putus asa untuk memenangi hati anaknya Kanchan yang kehilangan ibunya ketika berusia bawah 4 tahun. Dia selalu curiga, kata Naila, ketika Shami berkahwin dengan Naila, Kanchan baru berusia 7 tahun. Namun usaha yang dilakukan Naila memenangi hati anak-anak tirinya tidak sia-sia. Mereka berdua bahkan kelihatan lebih rapat dengan Naila berbanding ayah mereka Shami Kapoor. Guys, Shami Kapoor diberitakan menderita penyakit buah pinggang beberapa tahun sebelum kematiannya. Buah pinggang beliau dinyatakan gagal berfungsi dengan baik. Lanjutan daripada itu, Shami dimasukkan ke Hospital Bridge Candy di Mumbai pada tanggal 7 Ogos 2011. Ketika itu diberitakan penyakit beliau sudah mencapai tahap kronik. Shami dalam keadaan yang serius ketika itu. Ini menyebabkan beliau menerima bantuan pernafasan dengan alat ventilator. Namun seminggu setelah dimasukkan ke hospital itu, tepatnya pada tanggal 14 Ogos 2011,
Shami Kapoor menghembuskan nafasnya yang terakhir dalam usianya 79 tahun dan hanya 2 bulan lagi akan mencapai usia 80 tahun. Jenazahnya disempurnakan menurut agama Hindu keesokan harinya, iaitu tanggal 15 Ogos 2011 bertepatan dengan hari ulang tahun kemerdekaan India yang ke-64 di Banganga Cremation Ground, Malabar Hill, Mumbai. Anak lelakinya Aditya menyempurnakan upacara terakhir itu. Di hari itu, seluruh anggota keluarga Kapoor yang masih hidup datang memberikan penghormatan terakhir kepada Shami Kapoor. Ini termasuklah isteri dan anak-anak Shami, adiknya Shashi, anak-anak abangnya Randhir, Rishi, Rajiv, para menantu abangnya Babita dan Neetu Singh, juga cucu-cucu abangnya Karishma, Kareena dan Ranbir. Para personaliti Bollywood yang hadir diantaranya Vinod Khanna, Shatrughan Sinha, Subhash Ghai, Amitabh Bachchan, Ramesh Sippy, Danny Denzongpa, Prem Chopra, Anil Kapoor, Saif Ali Khan, Govinda, Amir Khan, Rani Mukherjee, Shah Rukh Khan, Kabir Bedi, Priyanka Chopra dan lain-lain lagi. Kehebatan Shami Kapoor yang berhasil meninggalkan impak yang mendalam di Bollywood ternyata tidak mampu diteruskan oleh anaknya Aditya Raj Kapoor. Menurut Aditya dalam satu wawancara dengan media Spotboy E, sebenarnya dia sudah siap untuk membuat penampilan pertama dalam filem Bollywood setelah sepupunya Rishi Kapoor muncul dalam filem Bobby 1973. Namun kata Aditya, ramalan yang dibuat oleh guru spiritualnya menyebabkan dia membatalkan hasratnya untuk menjadi pelakon filem. Guru spiritualnya menasihatinya untuk menceburi bidang bisnes yang lain, bukan industri filem. Dia memang berhasil sebagai businessman dan menetap di luar India. Namun anehnya, setelah berusia lebih 50 tahun, Aditya kembali ke India dan mulai menjadi pelakon dibantu oleh ayahnya Shami Kapoor yang masih ada ketika itu. Anak Shami Kapoor yang bernama Aditya ini akhirnya juga menjadi pelakon di Bollywood dan sudah membintangi beberapa filem, di antaranya Divanagi Ne Had Kar Di 2010, Isi Life Mein 2010, Say Yes to Love 2012 dan Yamla Pagla Divana 2 2011. Anak Raj Kapoor yang bernama Rajiv Kapoor sebenarnya memiliki wajah yang mirip dengan Shami Kapoor. Rajiv yang diperkenalkan ayahnya menerusi filem Ram Tere Ganga Maili 1985 banyak meniru gaya Shami Kapoor berlakon. Justru percobaannya untuk menjadi Shami Kapoor dalam filem-filem lakonannya menyebabkan banyak filem lakonannya yang gagal di pasaran dan dia hanya berlakon selama beberapa tahun sahaja. Fakta lainnya tentang Shami Kapoor diceritakan oleh aktris Saira Banu yang berlakon filem pertamanya dengan Shami, iaitu filem Jangli 1961. Kata Saira, Shami itu tegas orangnya. Shami mengajarkannya kalau sudah memilih menjadi pelakon harus bekerja keras dan jangan mengalah dengan keadaan. Saira mengatakan dia dimarahi Shami sewaktu berlakon filem Jangli. Ketika mereka syuting di luar studio, Saira menjadi nervous kerana syuting itu disaksikan orang ramai. Saira menangis dan Shami memarahinya di depan orang ramai. Ketika itu Saira tidak memahami kenapa Shami bersikap sedemikian. Namun lama-kelamaan Saira Banu memahami itulah cara Shami Kapoor menasihati beliau supaya serius dalam kerja sebagai pelakon. Kerana mengikutkan rasa sakit hatinya dimarahi Shami Kapoor di depan umum menyebabkan Saira banyak menolak bila ditawarkan berlakon bersama Shami. Saira hanya berlakon dengan Shami dalam 3 judul filem iaitu Jangli 1961, Bluff Master 1963 dan Zamir 1975. Menurut Saira lagi, tidak ada pelakon lain yang boleh menyamai kehebatan Shami Kapoor. Kata Saira selanjutnya, walaupun Shami selalu mengatakan dia tidak pandai menari, namun dialah satu-satunya hero yang boleh merasakan aliran musik dalam dirinya dan dia satu-satunya hero Bollywood yang menari ketika itu, kata Saira lagi. Saira Banu juga tidak pernah lupa akan pesanan yang selalu diucapkan Shami Kapoor padanya, be positive and live life to the fullest, yang bermaksud berfikiran positif dan hiduplah dengan penuh semangat. Shami Kapoor itu ibarat lagu yang pernah dinyanyikannya, You to hamne lak hasi deke hai, tumsa nahi deka, yang boleh diartikan sebagai aku banyak melihat kelebihan pada orang lain, namun tidak ada yang menandingimu. Fakta lainnya tentang Shami Kapoor, ketika di awal kemunculannya di Bollywood dulu, dia pernah berlakon bersama aktris jelita Madhubala. Terpesona dengan kecantikan Madhubala menyebabkan Shami sampai lupa akan dialog yang harus diucapkannya. Sewaktu isterinya Geeta Bali meninggal dunia pada tahun 1965, Shami sedang menjalani syuting filem Tisri Manzil. Seharusnya dia akan menjalani syuting adegan nyanyian dan tarian lagu
Oh hasina zulfo wale jane jaha. Namun syuting itu dihentikan selama 3 bulan kerana Shami Kapoor berkabung atas kematian isterinya. Setting adegan lagu itu tidak diubah dan bila Shami kembali menjalani syuting, tidak terlalu ketara kesedihan di wajahnya akibat kematian isterinya. Shami selalu mengatakan dirinya adalah seorang insan yang memiliki keinginan yang kuat dalam hidup. Itu sebabnya dia menghargai hidup ini dan berusaha mencapai apa yang diinginkannya. Dia akan melakukan perkara yang diinginkannya tanpa memikirkan apa kata orang kalau hal itu dianggapnya tidak merugikan orang lain. Shami Kapoor merupakan di antara aktor Bollywood yang mempunyai tabiat merokok. Secara jujur dia mengakui dia mula menghisap rokok sewaktu berumur 12 tahun. Namun dia juga seorang yang pemilik brand rokok yang dihisapnya. Fakta lainnya, ramai yang menyukai adegan lagu Yahoo Chahe Koi Mujhe Jangli Kahe daripada filem Jangli. Adegan lagu ini dilakukan di daerah bersalju tebal. Shami sebenarnya mengalami kesakitan di lututnya sewaktu melakonkan adegan ini. Sebab itu sutradara banyak melindungi pergerakan Shami di sebalik timbunan salju. Sewaktu tayangan perdana filem Jangli, aktor Rajendra Kumar yang turut hadir di tayangan itu mengatakan kepada Shami filem itu okey saja dan mungkin akan bertahan selama 6 minggu bila ditayangkan. Namun ternyata filem Jangli ini menjadi hits dan bila Rajendra bertemu Shami kemudiannya, Rajendra mengatakan dia hanya berseloroh bila mengatakan filem Jangli itu hanya sekadar okey. Fakta lainnya, filem terakhir lakonan Shami Kapoor ialah filem yang disutradarai oleh Imtiaz Ali yang berjudul Rockstar 2011. Menurut media, aktor Ranbir Kapoor yang menjadi hero utama filem ini yang memujuk Shami Kapoor supaya setuju berlakon filem ini. Shami dikatakan tidak dapat menolak permintaan cucu abangnya Raj Kapoor itu. Fakta menarik tentang Shami Kapoor lainnya ialah dia dikatakan menolak menggunakan pelakon ganti atau body double sewaktu adegan menyanyi sambil turun dari helikopter dalam filem yang dibuat oleh Shakti Samantha yang berjudul An Evening in Paris. Walaupun sutradara berkeras meminta Shami Kapoor menggunakan pelakon ganti. Shami sebenarnya beberapa kali bekerjasama dengan Shakti Samantha iaitu dalam filem Singapore 1960, Chinatown 1962, Kashmir Ki Kali 1964, An Evening in Paris 1967, Pagla Kahika 1970 dan Jane Anjane 1971. Dalam satu wawancara, Shakti mengatakan Shami itu seorang insan yang baik hati. Walaupun ketika namanya berada di puncak, dia tetap merendah diri, kata Shakti. Shami juga dikatakan seorang perenang yang bagus, namun 2 tulang rusuknya cedera sewaktu melakukan diving dalam filem yang berjudul Badtamiz 1966. Ternyata Shami Kapoor merupakan di antara selebriti Bollywood yang terkehadapan dalam bidang teknologi. Dia merupakan pemegang ijazah master dalam bidang internet. Shami merupakan pendiri dan chairman untuk Internet Users Community of India. Shami juga dikatakan mewujudkan satu website untuk keluarga Kapoor. Menurut website itu, Shami Kapoor selalu mengupdate informasi tentang semua anggota keluarga Kapoor dan dia juga membuka ruang interaksi dalam website itu dengan para fansnya. Fakta lainnya tentang aktor ini, pada tahun 60-an dan 70-an lalu, kebanyakan aktor hanya akan membuat adegan tarian dengan mengikut sertakan penari latar dalam jumlah yang ramai. Namun Shami Kapoor memecahkan tradisi itu. Dia selalu tampil menari solo tanpa penari latar. Tarian Shami Kapoor selalu diistilahkan sebagai garden thought atau leher patah. Shami juga tidak memerlukan koreografer untuk tariannya. Dia menari mengikut caranya sendiri. Sebab itu para sutradara mengizinkannya melakukan apa saja jenis tarian yang ingin dilakukannya dan para sutradara hanya menetapkan batas sampai di mana Shami boleh bergerak supaya mudah dirakamkan kamera. Shami Kapoor membintangi lebih dari 200 judul filem di sepanjang karya lakonannya dan sebagian filem-filem lakonannya masih menjadi rujukan perbincangan filem di Bollywood. Juga sebagai penghargaan kepada Shami Kapoor, di Walk of the Stars yang berlokasi di Bandra Bandstand di Mumbai, terdapat patung tembaga atau brass statue aktor ini. Oke guys, semoga penjelasan kami tentang aktor Shami Kapoor yang meninggal dunia pada tahun 2011 lalu dalam usia 79 tahun dan kami muatkan dalam 2 bagian telah menjawab segala rasa ingin tahu anda tentang aktor flamboyan ini. Terima kasih kerana mengirimkan pertanyaan anda pada kami.
Oke, viewers tersayang, itu saja untuk kali ini. InsyaAllah ketemu lagi dalam video selanjutnya. Mohon subscribe bagi yang belum dan jangan lupa share video kami dengan teman-teman Anda ya. Pendapat atau komen Anda silakan tulis di ruangan komen di bawah. Guys, kami mengalu-alukan pertanyaan dari Anda. Anda boleh bertanya apa saja tentang Bollywood yang sekarang atau Bollywood yang dulu-dulu. Kami akan coba jawab pertanyaan Anda itu. Selain ruangan komen di bawah, Anda boleh juga mengirimkan pertanyaan Anda ke Messenger Facebook kami atau DM di Instagram kami. Terima kasih kerana menonton channel ini. Terima kasih Malaysia, terima kasih Indonesia, terima kasih di mana jua Anda berada. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi. Bye for now.